mesyuarat jawatan kuasa fatwa negeri Perlis dan sedikit pengenalan saya menganggutai jawatan kuasa fatwa negeri Perlis sejak baru tahun lepas 2019 dan tahun ini tahun yang kedua saya merupakan pensyarah di Universiti Akademi Pengaji Islam Universiti Malaya dalam bidang muamalah Islam berasal daripada Kelantan dan sekarang ni duduk di Kuala Lumpur lah. Jadi untuk malam ini, saya sedikit ingin berkongsi berkenaan dengan... Oleh kerana saya biasa mengajar dalam bidang muamalat. Nah. Ya, jadi malam ini, saya nak berkongsi sedikit sebanyak uh, uh, ilmu fiqh, lah, fiqh yang berkenaan dengan duit, ya, duit. Mungkin sedikit maklumat yang kita boleh kongsi berkenaan dengan duit. Duit ini tak ada siapa yang tak suka. Semua orang suka, kan? Zuyilin nasi hubus syahwat minan nisa' Orang, orang kita ni memang suka wanita dan suka al-qanatiril muqantarah min adh wal kan Quran sendiri dah sebut lah. manusia ni di, diberi kesukaan kepada al-qanatir min adh wal harta per, perniagaan yang terdiri daripada adh-dhahab wal emas dan perak Quran banyak menggunakan perkataan emas dan peraklah untuk menyatakan tentang duit jadi dalam Quran pun Allah sebut alladhe yaknizunadhahab wa lalfiddah fa wala yufiquna wala yufiqunahu fi sabilillah wa yafiq wala yufiqunha fi sabilillah fabashshiru bi'adabin alim sesiapa mereka yang yaknizun yang menyorok ataupun menyimpan duit emas dan perak dan tidak berusaha untuk membelanjakan ke jalan Allah maka berikanlah berita gembira tentang azab yang pedih berita gembira itu perli lah. kan? jadi berkenaan dengan duit ni sebenarnya dalam syariah Islam ni dia banyak hukum hakam berkaitan dengan duit dalam Quran duit biasanya digunakan emas dan perak sebab apa? sebab pada zaman Rasulullah SAW uh, duit utama uh, ini saya nak cerita tentang duit je malam ni cerita tentang duit, sifat duit tu Duit utama pada zaman Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dia tak pakai kertas macam kita. Dia pakai emas dan perak. Kenapa Nabi pakai? Sebab pada zaman itu orang Arab semua pakai duit emas dan perak. Tak adalah kita wajib pakai duit emas, tak ada. Nabi tak pernah suruh macam tu pun. Oleh kerana Nabi hidup pada zaman itu, zaman itu menggunakan duit dinar. Perkataan dinar tu merujuk kepada duit emas. Ha. Dirham merujuk kepada duit, duit perak. Fulus, apa dia Fulus? Fulus ini duit yang logam tetapi bukan emas dan bukan perak. Tapi di zaman Nabi itu dia banyak menggunakan dinar dan dirham. Jadi dirham, nama dinar itu pun bukan nama Arab, nama dinar itu nama bahasa daripada Parsi. Sebab apa? Sebab wang emas pada zaman Nabi itu adalah daripada empayar Baizantin, banyak. Empayar Parsi pun ada. So dia ada cop muka logo-logo apa? Logo Hercules apa semua tu lah yang paya tu, paya Rum dan Parsi tu. So Nabi pakai mata wang yang sedia ada sahaja iaitu emas dan perak. Sebab itu dalam Quran sebut az-zahab wal fiddah, az-zahab wal fiddah kan. Dalam surah Al-Kahfi yang kita selalu baca itu fa ba'atu ahadakum biwariqikum hadhihi ila al-Madinah kan. Hantarkanlah seorang supaya pergi ke pasar biwariqikum dengan wang perak. Ha, dalam cerita ashabul kahfi itu dia guna wang perak. Ha, jadi duit yang biasa digunakan pada zaman Nabi ialah duit dirham, duit emas dan duit perak. Satu dinar berapa berat dia satu dinar? Ha, susahlah kita nak agak sebab ukuran pada zaman Nabi berbeza dengan ukuran pada zaman kita sekarang ni kita pakai gram. Ha, dinar itu nama dinar itu adalah sebenarnya timbangan timbangan ha, Dinar. dina itu sendiri timbangan kalau orang kita mayam lah mayam ke kati kan jadi timbangan untuk sukat emas dia panggil dinar timbangan untuk sukat perak dia panggil dirham ya, itu nama itu perbezaan dia bukan nama duit tu tapi nama timbangan kalau kita gram ounce kan untuk air kita panggil apa liter satu galen ha. Kalau perak, dia guna dirham. Kalau dinar, dia guna uh, untuk emas, timbangan. itu. Macam mana cara nak timbang itu pada zaman Nabi? Kalau kita selalu tengok cerita Piramli, cerita zaman dulu, cara nak timbang itu, dia akan uh, letak penimbang yang macam dacing itulah. Jadi, dia letak 100 biji gandum. Kalau 100 biji gandum, sama dengan 1 dinar emas. Jadi, kalau cukup 100 biji yang gandum kecil-kecil tu, letak emas kat tepi, berat tu satu dinar lah. Jadi, kalau nak berjual beli pada zaman Nabi tu, sebab dia tak ada duit yang standard macam kita sekarang ni. Dia duit dia kadang-kadang, emas tu emas yang bengkok pun boleh. Kadang-kadang duit dinar yang dah bulat tu, dia potong dua pun boleh. Sebab emas, potong berapa pun masih lagi emas kan. Ha, cincin kita cincin yang wanita perempuan pakai tu kalau potong-potong-potong pergi kat kedai ada nilai dia dia tetap ada nilai macam bahkan cincin pun, gelang pun kalau dia nak nak buat duit pun boleh pada zaman nabi potong-potong-potong pergi kat kedai timbang ambil 100 biji apa biji uh, gandum tu dia timbang tu ha, 100 1 dinar kalau perak dia ukur dengan 70 biji uh, biji biji apa biji gandum itu perak. Maksudnya dari sudut timbangannya perak itu lebih kurang 7 per 10 daripada 1 dinar lah. 1 dirham beratnya 7 per 10. Jadi nak kira berapa berat zaman sekarang tu panjang lah perbincangannya. Ulama' dindong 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 pusing-pusing. Kiraannya, kiraan yang paling tep, paling orang kita ambil lah ialah 4 kiraan standardnya 4.25 gram untuk satu dinar 4.25 gram untuk satu dina dan 2.975 gram untuk uh, perak untuk timbangan untuk dirham satu dirham tu gram tu uk ukuran zaman sekarang lah ada ulama kata 4.27 gram pun ada ada ulama kata 4.5 gram pun ada jadi khilaf lah khilaf tempat kita pakai 4.25 gram jadi hasilnya apa hukum yang terhasil daripada timbangan itu dia ada hukum dia hukum dia yang terhasil ialah oleh kerana zakat diwajibkan 20 dinar emas wajib 2.5% ha, kan jadi 20 dinar darab dengan 4.5 kan? belajar matematik pula kita malam ni 4.25 jadi 85 gram ha, jadi sebab itu Uh, di Malaysia dan di majoriti negara Islam kita pakai 85 gram sebagai kadar nisab untuk emas ataupun sama tarah dia dengan 20 dinar emas kan sama tarah dia lah dengan 20 dinar emas perak ha, perak kita kena kira lah perak itu 200 dirham perak baru kena baru kena zakat lah. 200 dirham perak kadar tukaran ha, Ini ni cerita kadar tukaran pula nanti saya cerita apa hukum-hukum yang berkait lepas ni kan sekarang ni mungkin mungkin pelik sikit apa ni duk cakap pasal dinar perak kita pun tak guna tapi tak apa sebagai asas pengetahuan perak itu pada zaman nabi kadar tukaran dia satu dirham satu dinar sama dengan 10 dirham ha, itu kadar tukaran dia satu dinar sama dengan 10 dirham kadar tukaran hari ni satu dinar hari ni hari ni satu dinar lebih kurang dua uh, 200 hingga 300 uh, dirham. Beza banyak tu. Kan? Sebab apa? Sebab dirham perak pada hari ni dia harga murah. jadi beza itu terlalu banyak. Saya pun tak ingat berapa ratus gram dah. Berapa ratus beza. Maksudnya kalau satu dina mungkin lebih kurang 300 dirham pada hari ni. Zaman Nabi satu dina tukaran dia ialah 10 dirham sahaja. Jadi untuk semua bentuk hukum syarak, hukum fiqh hukum syarak kita tetap guna kadar tukaran pada zaman Nabi iaitu satu dinar sama dengan 10 dirham walaupun pada perbezaannya pada hari ini sebab itu zakat perak pun lebih kurang pada zaman zaman Nabi jugalah 100 dirham iaitu lebih kurang darablah uh, darab lah uh, 2.97 darab dengan uh, 100 jadilah 297 uh, gram 297 gram baru kena nisab perak tapi nilai hari ni perak hari ni terlalu murah kan? 207 290 gram tu lebih kurang RM5000 uh, ringgit je. Ya? Kan? Emas mahal hari ni kan. 20 dinar tu sama dengan lebih kurang uh, lebih kurang 4 15000 ringgit 15000 beza tu harga tu. Jadi hukum antara hukum yang terkait dengan duit itu ialah yang pertamanya hukum asar, namanya hukum asar iaitu hukum penukaran duit tukar duit kan nabi kata azhab bizhab yadan biyadin sawaun bisawain bil bilfiddah yadan biyadin sawaun bisawain fa ini ikhtalafatil asna fa bi'u kaifa syi'tum ma kana yadan biyadin kalau nak tukar emas dengan emas mestilah sama berat dia kalau dan ditukar secara serentak segeralah kalau perak dengan perak nak tukar kena sama berat dia dan kena serentak. Tak boleh hutang. Maksudnya tak boleh bayar dulu balik rumah ambil, tak boleh. Ya kan? Fa ini ikhtilafatil asna fa bi'u kaifasyitum makana ya dan biadin. Kalau nak tukar emas dengan perak tak ada masalah berapa pun nak tukar, tak sama berat pun tak apa asalkan berlaku serentak. Jadi daripada hadis ini ulama menggunakan kaedah qiyas. Kaedah qiyas. Apa itu kaedah qiyas? Kaedah qiyas ialah kaedah yang kita cuba cari hukum yang pada zaman Nabi dan letak kepada hukum pada zaman sekarang ini. Zaman sekarang ini kita tak pakai dah duit duit emas. Zaman sekarang ini kita pakai duit duit kertas. Kan duit kertas. Bahkan sekarang ni pun setengah-setengah kedai tak pakai dah duit kertas tu. Dia pakai duit plastik kan. Kad kad bank itu kan, nombor pergi pergi sentuh macam tulah. Tak ada kertas pun tak ada, kan? Kita panggil duit digital. Ha sekarang pun kita ada duit guna telefon pun ada, kan? Ha pergi boleh bayar guna telefon. Kena top up dulu, baru bayar. Kalau kat negara, China Cina dah lama dah negara Cina semua dia jarang duit-duit kertas ni kan. Kalau siapa pergi Cina tahulah. Kan. Kat pasar malam pun kena guna duit digital ni guna telefon ya. Bayar pakai WeChat Pay ke Alipay. Ke. Ha, tempat kita lah belum lagi meluas lah Tapi sekarang pun dah banyak kedai-kedai yang guna duit guna telefon. Ha. Jadi duit guna telefon tu duit digital lah dia guna nombor kan. Guna nombor duit pun tak ada. Kita tengok nombor. Tahu-tahu nombor dalam akaun makin banyak. Kita nak bayar kat kawan kita pun kadang-kadang tak guna duit dah sekarang ni. Transfer nombor, kan? Nak bayar rumah sewa pun masukkan nombor. Jadi kertas tu sebagai isyarat ajalah seolah-olah. Kertas sebagai isyarat. Kertas sebab tak ada nilai sekalipun kertas. Kalau koyak tu tak ada nilailah. Jadi adakah kita boleh anggap kertas itu sama hukumnya dengan emas dan perak? Kan? perbincangan ni panjang lah ulama' ulama' bincang panjang sebenarnya kan ada ulama' kata kertas ini setengah-setengah ulama' mazhab syafi'i dia kata kertas ini sama dengan fulus ha, sama dengan fulus fulus, saya dah sebut tadi fulus kan fulus ialah uh, logam yang bukan emas dan bukan perak pada zaman Nabi, pada zaman sahabat, pada zaman khilafah dulu, Fulus ni dia guna duit untuk duit balance. Duit balance. Contohnya beli garam sikit-sikit. Ha, -sikit, kan? Bolehlah guna fulus. Kalau beli kambing, dia tak guna fulus. Dia guna duit uh, dina. Bayar sekor dina dapat. Dapat sekor kambing. Dalam hadis Nabi, Nabi memerintahkan seorang sahabat bernama Urwah. Urwah Al-Bariqi. Seorang sahabat yang kaya-kaya kan. Dia peniaga pandai lah. Saya dah sebut dalam selalu sebut cerita ni kan. Nabi bagi dia satu dinar untuk beli seekor kambing. Jadi dia menggunakan kemahiran dia, dia dapat beli dua ekor kambing menggunakan satu dinar. Sebab biasa harga pasaran pada zaman Nabi, satu seekor kambing harganya satu dinar lah. Zaman sekarang pun lebih kurang tu juga kan. Kambing yang besar-besar tu. -besar harga dia lebih kurang satu dina lebih kurang 1200 ringgit lebih kurang tu lah, kan? kita tengok macam mana zaman Nabi satu dina emas boleh beli seekor kambing zaman sekarang satu dina emas masih boleh beli seekor kambing ya? Kan. ajaibnya emas ni cuba kita tengok zaman duit duit kertas macam mana duit kertas masa kita kecil-kecil dulu saya, saya kecil-kecil dulu dekat kelantan tu 30 sen boleh makan nasi kan sekarang ni 30 sen donat sebiji pun tak boleh beli kan <laughs> donat donat tu sebiji RM1 RM2 kan kadang-kadang RM2 RM5 donat pun tak boleh sekalikan nak makan nasi ha nah, itu nak, nak cakapnya kelebihan duit emas berbanding kertas lah. dia tak dimakan orang panggil inflasi sebab itu kalau kita guna dina sejak zaman Nabi satu dina itu masih lagi boleh guna satu dina berat yang sama boleh beli seekor kambing kalau zaman dulu seko kambing, kalau guna duit ringgit itu seekor kambing berapa, berapa puluh ringgit berapa ratus ringgit mungkin seratus ringgit je, kan? sekarang ni dah bukan seribu ringgit yang kambing-kambing yang besar ha, cerita, kembali kepada cerita tadi sahabat Nabi ni dia pandai jadi dia dapat dua ekor kambing Nabi suruh dia beli seekor, dia dapat dua ekor jadi apa dia buat sebab nabi minta dia balik seekor je kan Nabi nak seekor je dah dia dapat dua ekor buat macam mana Jadi sebab harga di pasaran pada masa itu, seekor kami satu dinar dia pun jual lah seekor dengan harga satu dinar Jadi dia dapat balik satu dinar dia dapat balik dia dapat juga seekor kambing kan? ya. Lepas tu dia pun bawa kepada nabi Nabi doakan keberkatan untuk dia Nabi kata pandailah Kamu berniaga ni kan Nabi doakan keberkatan Cuma tak sikit Satu dina tu Nabi tak ambil Nabi bagi kat dia lah ha, Jadi <coughs> Cerita ini menunjukkan bahawa Penggunaan dina pada zaman Nabi tu Sehingga sekarang ni pun Dina masih lagi Masih lagi relevan lah Masih lagi uh, Kukuh nilai dia Dan cerita ini juga menunjukkan bahawa Zaman Nabi tu dia guna emas Zaman sekarang ni guna kertas Tak apalah boleh tak kita anggap kertas itu sama hukumnya dengan emas? Dari sudut hukum. dari sudut hukum. Jadi setengah-setengah ulama mazhab syafi'i kata, wang kertas mesti dikias kepada fulus. Sebab dia bukan emas. Dia bukan perak. Dia ini adalah kertas. Jadi kita kena kias dengan fulus. Dalam mazhab syafi'i, fulus tak wajib bayar zakat fulus tak ada hukum riba nanti kita cerita sikit lagi bukan ada hukum riba kan? jadi kalau kita kias kalau kita guna kaedah kias kepada fulus maka saya pinjam hari ni RM10 minta bayar esok RM20 tak jadi riba ha, jadi nampak macam tak tepat lah cara dia guna kias tu lalu ulama pun buat lagi kajian-kajian itu peringkat awal lah saya cerita ni peringkat awal kajian-kajian akhirnya ulama kata tak boleh. Ulama Ustaz Syafi'i pun sekarang ini dia kata wang kertas walaupun dia kertas kita kena kias hukum dia dengan dengan emas. Sebab apa? Sebab emas pada zaman Nabi ialah uh, dia anggap sebagai mata wang utama, mata wang utama. Orang membeli guna emas. Beli barang besar guna emas. Kan? Guna perak. Barang yang murah sikit guna perak. Ha, kan? yang topak-topak yang kecil-kecil je baru guna fulus fulus dalam mazhab dalam pada zaman zaman mazhab syafi'i dulu zaman imam makrizi apa semua tu fulus ni kita tak boleh guna duit untuk untuk beli barang besar-besar tak boleh dia tak terima fulus sebab tak ada nilai sangat jadi tak betul lah untuk kita kias wang kertas kepada kepada fulus jadi ulama' buat buat pendapat yang moden ini pada tahun 1986 Majlis makfik bersidang di Jeddah telah membuat fatwa bahawa Wang kertas sama sahaja hukumnya dengan Dengan emas dan perak Jadi segala hukum yang tertakluk kepada emas dan perak pada zaman Nabi Tertakluk juga kepada emas Maka hukum zakat tertakluk juga kepada wang kertas tadi Hukum zakat tertakluk kepada wang kertas Hukum emas tertakluk kepada wang kertas Walaupun wang kertas itu dia cuma kertas Asalkan nilai dia itu diiktiraf oleh negara, kan? Sebab dalam syariah Islam, wang mestilah diiktiraf oleh negara. Kalau wang tidak diiktiraf oleh negara, maka dia tidak boleh dianggap sebagai wang. Jadi, mana-mana wang yang telah diiktiraf oleh negara, maka dia dianggap sebagai sama hukumnya dengan emas dan perak. Dia ada hukum riba, dia ada hukum zakat. Nah, hukum zakat itu yang saya baca ayat tadi alladheena yaknizuunadhdaha wabalfidhdhi wala yunfiqunaha fi sabiilillah wa bashir bi 'adzaabin alim). bagi mereka yang melakukan iktinas emas dan perak termasuklah ikhtinas duit iktinas ini dia sorok duit kan tak nak bayar zakat maka dia dijanjikan neraka Allah Subhanahu taala kan walaupun duit itu duit kertas hukumnya sama sahaja dengan hukum emas dan perak jadi hukum pertama yang tertakluk kepada wang duit-duit kita hari ini ialah hukum zakat lah. Kan? Jadi walaupun kita tak simpan emas, kita simpan duit, masih lagi dikenakan zakat. Untuk kira berapa nisab zakat, jadi ulama kita kira ikut harga emas semasa lah. Kan? Jadi katalah harga emas hari ini uh, 250 ringgit satu gram, zakatnya 85 gram. Kan? jadi daraplah lebih kurang 15 ribu, 16 ribu kan. 17 ribu dapatlah nisab duit ya, nisab duit jadi itu rukun yang perlu. ayat Quran tadi tu ada sahabat Nabi nama Abu Dhar Al-Ghifari sahabat Nabi ni nama Abu Dhar dia tafsir lain dia tafsir ayat itu iktinas bermaksud kita simpan duit lebih daripada belanja hari ni kan ha. Abu Zan dia ada pendapat dia pelik sikit Abu Al-Ghifari, sebab itu pada zaman Sayyidina Uthman saya nak arahkan dia pergi jauh sikit daripada daripada uh, masyarakat sebab dia bawa banyak pendapat-pendapat yang uh, pelik untuk dia sendiri tak ada masalah lah tapi orang ramai boleh terkeliru dengan pandangan dia uh, contohnya dia kata duit-duit uh, ki, kita ni tak boleh kita simpan lebih daripada keperluan sehari katalah hari ni keperluan kita RM10 nak makan kita ada RM20, kita tak belanja RM10 tu Ha, masuk neraka ha, kan iktinas ha itu pendapat Abu Al-Rifari kita perlu hari ni RM20 je ada lagi lebih RM30 kan ada lagi lebih ada, kan tak belanja fisabilillah tak guna untuk bayar zakat dosa besar masuk neraka nah itu pendapat Abu Al-Rifari lah tapi jumhur fuqaha kata taklah itu bukan pendapat itu pendapat dia seorang lah dia nak pakai pakailah sebab dia tawakal tinggi kan jadi berasaskan dalil-dalil yang lain jadi nabi pun sebut sendiri nisab zakat itu 20 dina kan 20 dina 20 dina pula bukan sekadar 20 dinar, cukup 20 dina kena zakat lepas tu kan dia kena cukup tu tunggu setahun dulu jadi 20 dinar kita cerita masih lagi dalam kerangka zakat 20 dina itu setelah dia cukup tempuh bukannya tempuh bukannya cukup 20 dina ataupun cukup 15 ribu hari ni esok kena keluar zakat tak perlu lagi kan ada emas 85 gram esok nak keluar zakat lah tak perlu lagi kena tunggu sampai setahun dulu cukup ni cukup haul kita panggil maksudnya kalau duit kita tu 15 ribu dalam bank tak pernah kurang dalam tempoh setahun, tak pernah kita pakai duit tersebut. Tak pernah kurang. Ha, maka, cukup je tahun, barulah kena bayar, bayar zakat. Kalau tak bayar yang tus ataupun sengaja melewatkan pun, dah berdosa lah. Ha, kan? Kalau tak nak bayar, memang berdosa besar. Kalau sengaja melewatkan, itu berdosa. Haram. Duit dah cukup, tak nak bayar lagi. Ha, kan? ha, jadi, itu huk-huk-huk. Rukun apa hukum zakat yang tertakluk dengan duit kita lah. Zakat itu wajib, fardu ain, rukun Islam yang ketiga selepas solat wajib ditunaikan setelah cukup nisab. Kan? Nisab itu kerajaan buat selarah lah, kan? nak mudah. Kan? Di Malaysia ni kalau emas 85 gram, kalau duit itu kerajaan kira ikut harga emas. Hukum zakat duit sebenarnya ni kalau nak ikut hadis Hadis yang lebih sahih adalah uh, duit zakat perak. Zakat perak. Tapi zakat tu dikias kepada zakat uh, uh, perak lah. Itu hukum yang pertama yang berkait rapat dengan uh, dengan duit. Kena bayar zakat. Dan yang kedua ialah hukum riba lah. Hukum riba lah kan duit ini dia tertakluk kepada hukum riba di mana hadis yang saya telah ceritakan tadi kalau nak tukar sesama dia sendiri mestilah sama nilai dia kalau emas mesti sama berat kalau duit itu mesti sama nilai dia lah duit kertas ni kalau kita timbang tak aci lah kan kalau kita timbang duit seringgit lagi berat daripada duit lima puluh ringgit kan kalau nak kira timbang Ha, jadi timbangan itu pada zaman sekarang ini tak boleh pakai timbang. Kita kena pakai uh, nilai. Nilai cop. Duit yang saya ceritakan tadi itu, duit pada hari ini itu syaratnya, kalau nak jadi hukum, hukum, nak jadi hukum riba, duit itu mesti diiktiraf oleh negara. Contohnya negara Malaysia iktiraf, duit ringgit ini diiktiraf boleh dipakai. Ha, dia akan jadi tertakluk kepada riba lah. Maksudnya macam mana? Maksudnya kalau saya nak tukar duit tersebut dengan duit yang kawan saja. Contohnya saya nak tukar duit RM1 dengan RM10. So dia kena bayar kat saya RM10, saya kena bagi kat dia RM1, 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 10 keping. Tak boleh dia kata uh, nak RM1, RM1 tapi nak sebelah keping. Ha, tak boleh. Ataupun kita nak bagi duit dia RM1, ringgit, ringgit, kita kata ha, ambil RM9 yang RM1, RM1 ni, minta sepuluh ringgit sekeping ha, tak boleh dia kena sama nilai dia ya kan tapi kalau duit itu sudah duit lama duit yang kerajaan dah tak pakai duit yang tak disah laku ha, duit 1 yang shilling tu siapa ada simpan lagi duit RM1 shilling budak-budak sekarang pun mungkin tak kenal lah. kalau budak-budak yang sekolah tak kenal RM1 yang shilling yang kalau kalau emas Ha, duit itu kerajaan terpaksa hapuskanlah sebab kos nak buat tinggi satu lagi orang mudah nak buat palsu duit yang ada logo keris ke ha, duit itu kalau siapa-siapa jumpa duit itu nak tukar dengan RM10 pun boleh ha, sebab dia tak ber, tak terkait dah dengan hukum riba katalah saya ada RM1 lama duit ni tak laku dah kalau pergi pasar malam pun orang tak nak duit itu. kan jadi kalau saya nak jual dengan harga RM100, ada orang nak beli. Boleh? Boleh. Sebab dia tak lagi tertakluk dengan hukum riba. Kan. Tapi kalau duit itu duit yang masih lagi laku. kan? Cuma tu nombor, nombor tu mungkin nombor cantik sikit lah nombor tu kan. 5050. 50. Sama dengan nombor kereta contoh lah. Kan. Kita nak jual duit RM1 tu nak jual RM800. Tak boleh lah. Tak boleh. Nah, sebab apa? Sebab dia masih lagi sah laku. Masih lagi digunakan. Ataupun duit Malaysia kita nak tukar dengan duit Thailand. Nabi kata fa'idha ikhtalafatil asna fa bi'u kaifa maka yan Kalau duit itu berbeza jenis dia, tak kiralah kamu nak tukar dengan berapa harga sekalipun dengan syarat kena berlaku serentak. Ya. Maksudnya contohnya duit satu sepuluh bak eh, apa sepuluh bak lah sama dengan seringgit kan lebih kurang lah sekarang ni ringgit pun dah jadi murah lah katalah katalah 1 eh, dua puluh sing sama dengan sepuluh bak harga di pasaran lah kita nak tukar dengan orang itu seringgit dengan sepuluh bak boleh ke tak boleh maka Nabi kata boleh Fabi'u ma syakai fasyitu ma kana yadam Tak kira lah nak tukar berapa pun. Harga orang tukar dua apa RM1.50 uh, RM50 untuk 10 bak kita nak tukar RM1 dengan 10 bak boleh, boleh. Ya, kan? Tak ada masalah. ria Saudi macam tu jugalah, ya, kan? Asalkan serentak lah kena tukar tu serentak tak boleh hutang, tak boleh hutang. Bayar hari ni uh, 10 bak nanti esok bagi balik RM1.50. Ah ha, tak boleh. Ha, yang itu berlaku senetap nabi dikatakan sebagai hukum riba, riba al-buyu'. Ha, berlaku riba di situ. Riba ni dosa besar, ha, tak boleh. Jadi ataupun kita nak guna duit ringgit, nak beli barang, nak beli emas, bukan empat perhiasan ni, emas yang dina yang jongkong ah ha, tu. Emas-emas ha, yang tu tak boleh di dibeli Secara hutang Tak boleh Maksudnya tak boleh Berlaku ansuran Sebab apa Nabi kata Makan Ya dan biadin Kena serentak ha, Kena serentak Jadi kalau ada nak beli emas Yang jenis dina Apa semua tu Kena bayar cash ya. ha, Serentak Masa beli tu kena bayar ha, Sebab emas ni Dia anggap sebagai Sama seperti duit nah. Sama juga dengan kita nak tukar Duit dengan duit Thailand tu kan, Duit ke Saudi ke Pergi ke Mekah Pergi ke Mekah, ha, pergi ke Mekah tak cukup duit tak cukup duit rial pinjam lah pinjam nanti aku bayar dalam ringgit Malaysia dia pun buat syarat bayar dalam ringgit Malaysia ha, tak boleh dia akan jadi riba an nasi'ah sebab apa? sebab kita tukar duit uh, rial uh, Saudi tadi tu dengan ringgit Malaysia secara bertangguh Nabi kata kena yadam biadim kena serentak habis tu nak buat macam mana? dah kat Mekah nak rial balik Malaysia tak guna dah duit rial nak buat macam mana caranya ialah masa nak pinjam itu pinjam je duit rial kata nanti aku bayar nanti aku bayar nanti balik Malaysia bayar jangan janji nak bayar dengan duit ringgit jangan janji kalau janji itu dia akan jadi atau jangan letak syarat mesti bayar dengan ringgit Malaysia J jangan pergi ke seberang Thailand tu guna lu pinjam duit kawan kan pinjam duit Thailand duit bat balik Malaysia nanti aku bayar dengan ringgit ha, jangan janji macam tu kalau janji macam tu dia akan berlaku riba an nasiah sebab Nabi dah kata dah yadan biadin kalau duit-duit ni kena serentak tak boleh bagi dulu duit duit lain mata wang lain kemudian ambil mata wang <coughs> mata wang yang lain pada masa yang lain tak boleh jadi prinsip asalnya boleh pinjam duit tak ada masalah kita nak pinjam bak ke nak pinjam rial pun boleh tetapi kena bayar dengan duit riyal juga. Kena bayar dengan duit dengan duit. Thailand juga duit baht juga, kan? Ha, prisi asalnya. Jadi kalau kita dah berhutang dengan duit rial, sepatutnya bayar riyal Saudi lah. Tapi balik Malaysia, dah tak boleh. Nabi bagi panduan. Nabi bagi panduan. Nabi pun tahu cara-cara bermuamalah ni, kan? Nabi kata, bila nak bayar, tu Nabi kata, fa bi si'ri kena bayar tu dengan masa nak bayar tu boleh la ba'sa ba nabi kata la ba'sa ba antabi'il bi si'ri yaumiha jangan kamu tak ada masalah bila dah berhutang dengan duit lain nak bayar dengan duit yang lain boleh boleh hutang dengan kawan di Mekah hari itu. teringat ada hutang seribu rial nak beli uh, buah kurma kan seribu rial Saudi balik Malaysia nak bayar dia pun dah tak nak dah duit rial pun kan nak pergi Mekah tak boleh bayarlah dua duit, duit ringgit macam mana cara dia kena ikut harga semasa bukan harga masa kita hutang dulu tu harga yang masa kita nak bayar hari ni ha, kena tanyalah kat bank berapa biasanya harga hari ni kan hari ni 1200 ringgit untuk 1000 rial Saudi nah ha, kena bayarlah 1200 ringgit katalah duit ni duit Malaysia ni jatuh jatuh RM1500. Ha, kena bayar RM1500. Ha, kan? ha, dia kena ikut hari bayar. Tapi kalau kawan kita kata-kata, tak apalah bayar RM1200 saja. Masa nak bayar tu. Ha, itu, itu tak, tak apalah. Ha, tak apa. Dia nak terima sikit tak apa. Kan? Tapi hukum asalnya kena ikut harga. Harga semasa. Harga pada hari bayar. Bukan pada hari pinjam. Katalah pada hari kita pinjam itu, satu seribu riyal Saudi sama dengan seribu ringgit katalah kebetulan masa nak bayar tu ringgit jatuh kena sama dengan seribu dua ratus ringgit semacam mana nak bayar bayar dengan seribu dua ratus ringgit itulah cara paling adil yang Nabi ajar dan Nabi kata lagi wala farqa bainahuma wa bainakuma syai dan jangan kamu berpecah jangan kamu berpisah selagi mana ada balance tak settle. Nabi nabi tak boleh. Kalau nak bayar, nak bayar kena bayar full. Maksudnya kalau lah kita nak bayar uh, kita hutang dengan kawan kita pergi ke Thailand hari tu ambil beras, ambil apa kan. Ha uh, sekarang ni pun nak beli shopping kat sana pergi juga duit mahal kan. Katalah kita pergi ke sana ambil barang-barang, kita berhutang dengan dia dua uh, ratus, 1000, 1000 pat lah. Balik ke Malaysia kita nak bayar dengan duit ringgit. Boleh, boleh. Kita pun bayarlah 1200 1000 baht ni RM100, lebih kurang katalah RM120 kena bayar. Kalau nak bayar 100 baht, kena bayar RM120 cash. Tak boleh masa nak bayar tu. Bayar dulu RM60, RM60 lagi esok. Tak boleh riba nasi'ah. Jadi riba nasi'ah. Tak boleh. Kalau tak ada duit nak bayar penuh Kena buat bayaran itu sikit-sikit Tapi ikut hari bayaran Contoh Ada hutang 100 baht 1000 baht katakan Berapa nilai dia? Hari ni 1000 baht 120 ringgit, 120 ringgit Tapi aku nak bayar 500 baht saja. Berapa 500 baht? 60 ringgit nak Bayar 60 ringgit saja. Balance lagi berapa? Balance lagi Ada baki lagi uh, 50 baht 50 bak tu nak bayar bila pula? Ha, nanti ada duit bayar. <laughs> 500 bak lagi. Ha, 500 bak tu katalah nak bayar minggu depan. Minggu depan tu harga duit ringgit naik. Contohlah. So jadi 500 bak sama dengan 50 ringgit. Ha, bayar 50 ringgit. Ha, itu cara dia. Benda ni ramai orang terlepas pandang lah. Kan? Terlepas pandang. Tapi ini berkait rapat dengan hukum riba. Silap je dosa besar. Kalau tak tahu dosa lah. Kalau buat dengan tak tahu dosa tapi dosa tu bukan sebab riba dosa tak tahu tu uh, haramlah kenapa tak belajar ha, kan tapi kalau kita tahu buat juga itu dosa dosa besar kena bertaubat nasuha nah so itu panduan hukum riba yang tertakluk dengan duit dengan duit kan <tuh> ada lagi hukum riba yang tertakluk dengan duit itu hukum pinjam meminjam sesama kita pinjam meminjam sesama kita kita dah tahu dah kadang-kadang nak pinjam duit pinjam RM10,000 kena bayar berapa? RM10,000 lah kan? pinjam RM20,000 kena bayar RM20,000 cuma kadang-kadang kita perlukan kita perlukan kos katalah dengan sebab dia nak pinjam duit kita kena pergi apa jual mah kita lah. ada beberapa kos kat kedai tu boleh tak kita ambil kos-kos itu Kan. Jadi kalau kita pinjam seribu Kita kena banyak buat banyak kerja ni Kerja-kerja itu ada kos dia Minyak kereta kita Tapi kena kos yang betul lah Kena betul-betul ada kos dia ha, Jadi kita boleh ambil sikit kos Jangan tipu Kalau tipu jadi riba Kita boleh minta sikit kos Kos-kos yang terpaksa kita tanggung Sebab nak bagi pinjam kat kawan Kalau tak ambil lagi bagus kan? Kalau tak ambil itu kira sedekah lah kos tu ha, Kan Ha, kalau tak ambil itu dikira dikira sedekah. Ah ha, itu pun diambil kira oleh syaraklah, ya kan? Pada zaman Nabi sallallahu uh, alaihi wasallam tukar-tukar duit itu, dia ada beza dengan tukar duit zaman sekarang ni. Zaman Nabi tukar duit itu dia sebab duit pada zaman Nabi dia tak adalah standard eh. Zaman Nabi dan zaman khilafah tu, sebelum uh, sebelum Al-Hakim kan dalam khalifah Umayyah tu duit itu dia tak ada standard ada duit yang cop Parsi ada duit yang cop uh, Kisra kan ada nah, duit tu jadi pada zaman Nabi kalau nak tukar duit itu para sahabat akan tunjuk duit mana duit mana sebab duit itu dia ada dia berbeza bentuk dia zaman sekarang ni orang nak tukar duit kita tak kira lah kan tak kira apa tukar duit asalkan duit je lah ha, itu pun hukum yang tertakluk dengan wang jadi zaman sekarang ni duit itu kita dikira berasalkan nombor zaman Nabi itu bukan sekadar nombor kadang -kadang dia, dia, dia kira guna berat bahkan kadang-kadang masa nak tukar tu mesti di mesti di, di eh, tengok duit mana yang nak kan ha, sebab dia berbeza duit tu sebab itu dalam hadis Nabi Nabi kata az-zahabu biz-zahabi yadan biyadin sawa'un bisawa'in emas dengan emas kena tukar segera dan apa dah sama berat dia kalau kita fikir logik ada tak orang nak tukar duit emas dengan emas sama berat segera ada kau nak buat macam tu kan nak tukar emas dengan emas tapi kena sama berat tapi kena segera tak ada orang nak buat macam tu bagi 10 gram bagi satu dina dapat satu dina apa, apa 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 jadi buat apa kan tak ada nak buat lah. Kan? kalau bagi satu gram mestilah kita nak lusa ke bayar balik kan itu pinjam nah, pinjam tak ada masalah nabi benarkan tapi sebab apa nabi kata macam tu sebab zaman nabi tu um, sebab tu saya sebut tadi zaman nabi dia duit tu dia banyak jenis kan duit itu dia tidak ada standard pada zaman nabi kadang-kadang duit itu cok muka lain ni dan muka lain sebab tu kadang-kadang orang nak tukar tu lah nak tukar antara mereka tu ataupun dia nak duit yang katalah satu satu dina yang seketul ada satu, dina yang jenis banyak ketul kan? ada satu dina ada kadang-kadang satu dina tu dia biji-biji-biji je jadi biji-biji emas tu dia timbang oh beratnya satu dina yang ini seketul satu dina jadi kalau nak tukar Nabi kata ha, kena sama berat walaupun yang ni seketul dan yang ini ha, jenis biji-biji. Kena timbang lah. Ha, kalau tak sama berat dia akan jadi riba. Tapi pada zaman sekarang ni tak timbul sangat lah bila kita pakai duit duit nombor ni. Kan? Ha, tengok nombor tu. <coughs> nombor eh nombor 10 dengan nombor 1 mestilah lain. Jadi tengok nombor value dia. Cuma ada perbincangan fukuhak, saya nak sebut, saya nak kongsi lah malam di sini tak ada masa lagi uh, hukum sekiranya sekiranya ini cerita betul kan sekiranya saya dah cerita tadi kalau hutang 10 ribu kena bayar berapa 10 ribu hutang 20 ribu kena bayar 20 ribu tak boleh syaratkan lebih kalau tak syarat tak apa kita bagi hutang 10 ribu dia nak bayar 15 ribu kita tak minta dia nak bayar Alhamdulillah lah terima kasih dia pun dah syukur lah kita bagi pinjam masa dia terdesak. Kebetulan sekarang dia ada duit. Bahkan afdal untuk dia bayar dengan harga yang yang lebih. Kan? Lebih afdal lah. Kalau orang bagi pinjam kat kita tu, kita belanjalah lah sikit, kita tarik ke apa, masa nak bayar hutang. Kan? Ni dah lah bayar hutang tu lambat. Kan? Bayar pula langsung tak belanja, kita tarik. Kan? Bukan nak suruh belanja tapi beradab itu yang nabi ajar kan mas ahsan fa ahsanukum ahsanu yang terbaik kalau kamu ialah masa nak bayar hutang tu dengan cara yang terbaik cara yang terbaik tapi kalau letak syarat jadi riba kan hutang 10 ringgit bayar wajib syarat syarat 15 ringgit kena bayar jadi riba hutang 10 ringgit dia offer kat kita nanti aku bayar RM15 kita setuju dengan dengan offer dia tu pun jadi riba ha, tapi kalau dia kata dia nak offer, offer tak apalah offer tu yang aku nak RM10,000 je bayar hutang RM10,000 nak bayar lebih itu terpulang lah ha, itu tak ada masalah cuma kadang-kadang hutang ni kalau hutang jenis yang lama hutang lama katalah kita teringat masa kita kecil dulu kita ada hutang dengan kawan kita nak beli nasi belauk kan? Beli nasi, makan nasi. Masa tu 50 sen. Banyak dah lauk tu 50 sen. Kan? Tua sekarang ni baru kita ingat, ah, ada hutang 50 sen. Nak beli nasi. Jadi logik tak kalau kita bayar kat dia 50 sen. Kan? Dia nak beli donat pun tak lepas. Kan? jadi, macam tak logik. jadi fukhat bincang panjang soal ini kan. Katalah dulu pergi pergi umrah lah katalah zaman dulu pergi umrah. Pinjam duit guna pinjam duit kawan. Berapa umrah masa tu? Seribu ringgit. kan? Ya. Sekarang ni lima ribu ringgit lah. Umrah. Ha, jadi nak bayar takkan nak bayar seribu ringgit. Seribu ringgit dapat beli apa je. Teket pun tak lepas. Ha, kan? ha, jadi adakah boleh orang yang bagi hutang tadi tu nak minta lebih sikit sekurang-kurangnya pada kadar yang lebih kurang dengan dengan yang masa dia bagi hutang dulu soal kita nak bayar tu tak apalah kan orang yang nak minta ni kawan kita yang hutang dulu aku ingat masa kecil dulu kamu hutang nasi belaut 50 sen kan sekarang ni kalau bayar 50 sen nak beli kuih biji kan nasi jangan harap masa tu harga kuih tu seringgit dapat 12 kan sekarang ni RM1 dapat 2. Jadi dia hutang dengan kita tu lima katalah dia hutang 5, 5 2 RM. Kan? Kita nak minta pada kadar sekarang. Ah ha, jadi kalau dulu tu hutang RM1 uh, beli nasi 50 sen, beli kuih lagi. Kita nak kira RM5. Wajib syarat bayar RM5. bolehlah makan nasi sikit pada RM5. Ah ha, boleh ke tak boleh? Kan? Ha, kalau ikut mazhab syafi'i tak boleh dia kena tengok nilai muka kan ha, kalau ikut mazhab hana Hanafi barulah dia benarkan, dia kata dan mazhab Maliki, Imam Malik membenarkan tetapi kena pastikan bahawa uh, mata wang itu memang betul-betul lebih kurang lah harga dia ha, kan? jadi kita kena tapi susahlah sikit, kita kena tengok lah barang apa yang kita nak ambil nilai pada zaman dulu tu, kan katalah dia pinjam seribu pada zaman dulu kita nak nilai seribu tu pada apa zaman sekarang ini yang lebih sesuai right. jadi agak susah sikit lah. tapi bolehlah kita minta jumlah yang munasabah yang lebih kurang dengan jumlah jumlah hutang pada zaman dulu sebab apa? sebab kalau ikut prinsip hutang ni la yadlimun wa la yudlamun prinsip bayar hutang ni riba, prinsip riba tujuan Allah haramkan riba ialah tak nak tak nak kamu pun menzalimi dia dan kamu juga apa dizalimi kan? jadi masing-masing tak nak menzalimi dan tak nak dizalimi kalau orang yang bagi kita bagi hutang itu tiba-tiba uh, dia nak minta lebih sebab ialah kalau kita bagi dulu kita bagi 50 sen sekarang kita nak minta lah 5 ringgit sebab dulu beli nasi kan logiklah sikitlah logik kan? Cuma bagaimana kita nak kira kadar yang dulu dengan kadar yang sekarang itu agak susah lah. Kan? Boleh nak kira, kita kena cek banyak benda. Telur zaman tu berapa? Kan? Kambing zaman tu berapa? Emas zaman tu berapa? Bolehlah cek banyak benda lah. Tapi dia kena buat anggaran. Jangan saling zalimi dan menzalimi. Kata Imam Malik, kalau berbeza tu banyak sangat, boleh. Kalau berbeza tu sikit-sikit-sikit, kena ikut harga yang dulu lah. Katalah masa pinjam, pinjam tu lima tahun lepas aja, kan? Lima tahun lepas dengan sekarang ni, kalau pinjam sepuluh ribu tak ada beza sangat lah. Nilai sepuluh ribu tu, kan? Ha, jadi wajib bayar sepuluh ribu juga. Tapi kalau nilainya berbeza sangat, sangat kuat perbezaannya macam dua puluh tahun dulu, tiga puluh tahun dulu. Ha, yang itu kena tengok harga yang lebih kurang. Kena buat anggaran sikit. Ha, kena buat anggaran sikit lah. Maksudnya boleh minta lebih. Ha, sebab tak logik lah duit dulu mahal duit sekarang ni murah kan? ha, itu sedikit hukum hakam yang saya nak kongsikan berkenaan dengan duit moga-moga ha, duit. sedikit perkongsian ni dapatlah uh, pertambahan uh, ilmu baru atau pengetahuan baru uh, yang mana banyak lagi sebenarnya isu-isu yang kita boleh kongsikan berkenaan dengan duit berkenaan dengan zakat dan sebagainya kalau ada sedikit soalan ke kita boleh buka lah kalau kalau ada <coughs> Kalau tak ada soalan saya tutup aku laqahu li hazat astagfirullahal azim wassalamualaikum warahmatullahi